Hello. Ini adalah video pembentangan kami untuk assignment micro teaching demonstration 2 digital app in teaching and learning. Saya dan Arwin akan bekerja sama dan kami akan memilih dua digital apps di zaman kini untuk micro teaching ataupun dalam bahasa Melayunya kaedah mengajar dan pengajaran dan pembelajaran di abad kini. Jadi saya memilih Google Meet sebagai digital app saya dan juga Arwin memilih Kahoot untuk dia punya sesi pengajaran dan pembelajaran. Sebelum itu kita tengok sikit dulu Google Meet ni apa. Google Meet ini ialah perkhidmatan komunikasi video yang dibangunkan oleh Google, dan aplikasi ini merupakan salah satu daripada dua aplikasi yang menggantikan Google Hangouts. Yang lain ialah Google Chat, dan Google merancang akan menghentikan Google Hangouts secepatnya mungkin. Jadi pada zaman kini kita berada di zaman COVID-19, segala-galanya mengajar, belajar, meeting kita gunakan semua di alam maya, iaitu Google Meet. Dan mudahnya Google Meet ni ialah sesiapa saja boleh akses dan sesiapa saja boleh masuk, hanya perlukan email sahaja dan juga telefon bimbit dan juga internet. Jadi selepas ini saya akan memberikan contoh macam mana kaedah pengajaran menggunakan Google Meet. Selamat sejahtera. Kali ini Dapat dengar? kita akan pelajari tentang kata kerja tak transitif. Kata kerja tak transitif ialah kata kerja yang boleh berdiri sendiri tanpa memerlukan objek. Mari kita lihat contoh-contoh ayat di mana kata kerja tak transitif digunakan. Dira berehat. Berehat ialah kata kerja tak transitif. Oleh itu, di belakangnya tidak ada objek. Ini berlainan dengan kata kerja transitif. Dira membaca buku. Membaca ialah kata kerja transitif. Oleh itu, ia memerlukan objek di belakangnya. Mari kita lihat contoh-contoh ayat yang lain. Amir sedang tidur. Kiko suka melompat. Nenek masih berbual. Kata kerja tak transitif terdapat dalam dua bentuk, iaitu bentuk kata tunggal dan juga bentuk kata terbitan. Seperti kita tahu, kata tunggal tidak ada imbuhan, manakala kata terbitan ada imbuhan. Mari kita lihat contoh-contoh bagi kata kerja tak transitif dalam bentuk kata tunggal. Demam. Adik saya masih demam. Pulang. Jamal baru pulang. Tidur. Ayah masih tidur. Mandi. Saya sudah mandi. Perkataan-perkataan demam, pulang, tidur dan mandi ialah kata kerja tak transitif dalam bentuk kata tunggal. Kita beralih pula kepada kata kerja tak transitif dalam bentuk kata terbitan. Contoh-contohnya ialah Kata kerja tak transitif terbahagi kepada dua, iaitu kata tunggal dan juga kata terbitan. Okey. Dalam arti kata lain juga, kata kerja tak transitif.
Jadi itulah cara dan kaidah pengajaran dan pembelajaran saya bersama anak-anak murid menggunakan Google Meet. Mudah saja, hanya perlukan telepon bimbit, internet dan juga email. Sesiapa saja boleh akses dan sesiapa saja, dan kelebihannya ialah banyak pelajar, lebih 200 ke 100 lebih ke, semua pelajar boleh masuk di dalam Google Meet tersebut dan kita boleh conduct pengajaran dan pembelajaran melalui Google Meet tersebut. Jadi itu saja sedikit sebanyak daripada saya tentang aplikasi yang saya gunakan untuk pengajaran dan pembelajaran abad kini, yaitu Google Meet. Saya serahkan kepada partner saya yaitu Arwin. Dia akan memberitahu dan menerangkan lebih lanjut tentang aplikasi Kahoot yang dipilih untuk pengajaran dan pembelajaran abad kini. Halo, selamat pagi dan salam sejahtera kepada Miss Flo. Oke, hari ini saya akan membuat video untuk bahagian activity pembelajaran harian saya. Oke, hari ini saya masih mengekalkan subjek bahasa Kadazan Dusun dalam penggunaan apps digital untuk activity saya. Tema yang saya ambil adalah global dan topik yang saya pilih adalah sains teknologi Omnogi Korusadan, dan aspek kandungan dia adalah sistem boros dan pengetahuan sedia ada keabalan kolumison. Fokusnya adalah keabalan pularan boros, dan untuk objektif pembelajaran ini adalah Paingkawas literasi sains om telaan teknologi do tanganak maya pemogunan do bakaang sains om teknologi id proses pengyaan om pembelajaran. Dan untuk hasil pembelajaran ini ada saya bagi dua, yaitu popolembus kelaan mempai memogunok boros di kotunud loyuk di olinud om ayat di agramatis id komunikasi lisan toiko penuatan. Yang kedua pula adalah pepetunud pemenggunaan dopuraran bolos id lisan toiko penuatan. So hari ini saya akan menunjukkan pelajar-pelajar bagaimana untuk menggunakan aplikasi Kahoot dalam activity pembelajaran harian. Oke, mari saya tunjukkan. Permulaan kamu ke Kahoot, pelajar pergi Google dan type Kahoot login. Lepas itu dia keluar seperti ini, login. Di sini kalau pelajar sudah mempunyai email tersedia ada, kamu just klik saja continue with Google. Lepas itu jika di sini saya ada dua Gmail, dua account, jadi saya memilih satu di antara dua inilah. So saya memilih di sini dan klik saja. Kalau sekiranya kamu ada email terus begitu dan kamu klik begitu dan dia keluar seperti begini. So di sini ada nama kamu dan inilah rupa bentuk Kahoot. Inilah rupa bentuk Kahoot. Oke, cara dia yang pertama, selepas kamu masuk di web ini, kamu pergi ke create, kamu klik saja. Selepas itu dia keluar seperti ini, create a new Kahoot, dan kamu klik saja ini. Lepas itu dia keluar seperti ini. Dia keluar seperti ini. So di sini kamu pilih apa kamu punya question. Dia ada pilihan. Dia di sini ada pilihan. Ada 1, 2, 3, 4, 5,
6, 7, 8, 9. 8 sahaja. Di sini ada 8 activity yang boleh kamu lakukan dalam application Kahoot ini. So di sini ada 8, kamu pilih sejak mana yang kamu suka lah. Oke, sekiranya kamu memilih quiz, kamu tekan ini, dan kalau jika kamu tidak suka quiz, kamu pergi di sini, betul ataupun salah, ataupun ini cuma type answer saja, ataupun puzzle, ataupun full, ataupun dan sebagainya. So di sini activity yang saya akan lakukan pada hari ini untuk pelajar adalah lebih kepada quiz. So tekan di sini quiz, dan lepas itu limit. Limit ini berapa menit pelajar untuk menjawab soalan tersebut. Kalau kamu memilih 5, 10, 20 saat, 30 saat, ataupun 1 menit. Tapi selalunya saya memilih 20 saat untuk masa menjawab, sebab soalan saya tidak juga begitu susah. Jadi saya memilih 20 saat untuk pelajar membuat jawaban. Oke. Di sini kamu pilih, saya memilih standard untuk membuat jawaban, dan pilihan saya di sini saya memilih single test, dan hanya itu sahaja. So jika kamu memilih quiz, dia akan keluar seperti ini. Oke, yang di sini adalah soalan yang kamu berikan kepada pelajar. Contohnya soalan pertama bagi kurungan. Oke, kurungan. Kalau untuk dalam subjek saya, contoh dia tadon no, terus dia bentuk soalan. Oke, di sini. So di sini kamu tulis soalan dia. Di sini kamu pilih di mana jawaban yang betul dahulu. Contoh dia kamu letak di sini. Honggo. Oke, ini jawaban dia betul lah. Oke, jadi kamu letak di sini. So dia ada pilihan kan di sini kamu tulis id baino. Di sini kamu tulis id. Lepas itu di sini kamu tulis iti. Oke. Jadi selepas siap soalan jawaban di sini dan kamu sudah ambil jawaban yang kamu pilih, dan kamu tekan di sini add question untuk soalan seterusnya. Sekiranya kamu masih maukan quiz, kamu tekan ini quiz. Oke, nah dia masih kekal begini. Dan jika kamu tidak buat apa-apa, ubah apa-apa di sini, kamu tidak perlu ubah lah. Oke, jadi di sini kamu tulis soalan, lepas itu jawaban dia. So selepas itu, bila kamu sudah siap, kamu klik dan lepas itu dia akan keluar seperti inilah. Tapi ini sebagai contoh. Oke, sebab sini saya akan ajar contoh bagaimana untuk kamu melakukan activity. Di sini sebagai contoh saya sudah buat activity, contoh activity pelajar yang saya sudah buat lah. Oke, di sini untuk activity bahagian saya yaitu bahasa Kadazan Dusun.
Saya sudah ada buat contoh activity di sini. Kamu just tekan play. Oke, di sini kamu tekan sejak ini, dan di sini dia ada keluar dia punya tajuk. Lepas itu kamu pilih di antara dua lah. Kamu berlawan dengan kumpulan kah ataupun secara individu satu persatu. Jadi di sini kamu pilih di antara dua sajalah. Oke, contohnya kamu pilih di sini. Oke, kamu dapat oke, dia akan keluar seperti ini, game pin. So game pin ini adalah pin yang akan pelajar akan masukkan apabila mereka masuk untuk mengikuti aktiviti yang dilakukan. Sebagai contoh, so pelajar akan type saja di sini play Kahoot dan enter game pin here. Pelajar akan klik saja di sini. So dia Kahoot akan minta begini, game pin. Oke, game pin di sini. Tadi saya ada berikan sebagai satu contoh pin ini akan pelajar masukkan di dalam game ini, dan selepas itu tekan enter, dan di sini nama pelajar tersebut akan keluar di sini. Apabila mereka selesai menjawab dan mereka terus sebagai cikgu, di sini akan nampak secara terus result yang telah mereka jawablah. So ini adalah satu contoh activity dalam penggunaan pembelajaran harian, yaitu Kahoot Apps. Hanya itu yang saya berikan kepada murid-murid sekalian. Semoga aktiviti ini dapat membantu murid-murid untuk melakukan aktiviti yang dilakukan.